Salam cintai sejarah semua. Ingat cikgu lagi tak? Assalamualaikum, salam sejahtera kepada anda semua, moga bahagia. Apa khabar murid-murid semua hari ini? Cikgu harap murid-murid sentiasa sihat dan bersemangat seperti cikgu sekarang. Sekali lagi bersama saya, Cikgu Murina binti Mat Mulki dari SMK Wangsa Melawati, Kuala Lumpur bagi sesi pembelajaran pada hari ini. Jadi, apa yang kita akan pelajari pada hari ini? Untuk makluman semua, episod kali ini akan membincangkan topik dalam bab 5 iaitu Tamadun Awal Dunia dengan memfokuskan subtopik 5.1 4 lokasi tamadun awal dunia. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai objektif pembelajaran yang berikut. Pertama, menyatakan lokasi 4 tamadun awal dunia. Kedua, menyenaraikan nama-nama sungai bagi keempat-empat tamadun. Ketiga, menjelaskan faktor utama lokasi tamadun awal dunia bermula di kawasan berhampiran sungai. Keempat, menjelaskan perkembangan bandar bagi setiap tamadun. Untuk permulaan sesi pembelajaran kita pada hari ini, sila lihat gambar yang ditunjukkan dalam slide ini. Gambar apakah ini, murid-murid? Pernah nampak? Gambar zikurat. Bagaimana pula dengan gambar ini? Piramid. Gambar ini semua tahu nampaknya. Gambar ini Mohenjo-Daro. Akhir sekali, gambar apakah pula ini? Tapak perkuburan bambu. Mengapa cikgu tunjukkan semua gambar ini, murid-murid? Cikgu tunjukkan semua gambar ini kerana gambar-gambar tersebut melambangkan setiap tamadun awal di dunia. Zigurat melambangkan tamadun Mesopotamia. Piramid melambangkan tamadun Mesir Purba. Bagus. Mohenjo-Daro pula melambangkan tamadun Indus. Dan gambar terakhir tadi. Gambar apa ya tadi? Ya, tapak perkuburan Banpo melambangkan tamadun Huanghe. Murid-murid, terdapat 4 tamadun awal manusia di dunia, iaitu tamadun Mesopotamia, tamadun Mesir Purba, tamadun Indus dan tamadun Huanghe atau Huangho. Adakah murid-murid tahu keempat-empat tamadun ini muncul di kawasan lembah sungai? Tahu? Bagus! Jadi menurut murid-murid, mengapakah masyarakat tamadun awal dunia ini memilih kawasan sungai sebagai pertempatan tetap mereka? Kita akan tahu sebentar lagi. Sungai sangat penting kepada masyarakat awal pada masa itu bagi tujuan membekalkan air bagi tanaman, membuat kawasan pertempatan menjadi alat perhubungan. Sekarang, mari kita tengok sama-sama peta lokasi keempat-empat tamadun tersebut. Yang berwarna hijau ini ialah tamadun Mesopotamia. Ini pula tamadun Mesir Purba, tamadun Indus dan tamadun Huanghe. Baiklah, sekarang mari kita mulakan pembelajaran kita dengan mempelajari perkembangan 4 tamadun awal dunia tersebut. Kita mulakan dengan tamadun Mesopotamia. Mengapa cikgu mulakan dengan tamadun Mesopotamia dulu? Hal ini kerana tamadun Mesopotamia merupakan tamadun terawal atau paling awal muncul di dunia dan terletak di bahagian barat daya Asia. Mesopotamia ini sendiri bermaksud tanah di antara dua sungai, iaitu Sungai Tigris dan Sungai Euphrates. Sungai Tigris dan Sungai Euphrates ini mengalir dari kawasan pergunungan Turki sehingga tanah pamah di Irak.
Tamadun ini berkembang antara tahun 5000 sebelum Masihi hingga 700 sebelum Masihi dan antara sekitar tahun 3500 sebelum Masihi, wilayah Mesopotamia berkembang menjadi pusat tamadun awal. Antara kerajaan yang wujud dalam tamadun Mesopotamia ini ialah Sumeria, Babylon, Akkad, Chaldea dan Assyria. Kerajaan terawal ialah kerajaan Sumeria. Manakala kerajaan terakhir ialah kerajaan Chaldea. Tamadun Mesopotamia bermula di wilayah Sumer yang terletak di wilayah selatan. Orang Sumeria telah berhijrah ke wilayah tersebut dan membentuk pertempatan. Mereka juga menjalankan aktiviti pertanian melalui kerja menebus guna tanah. Bagaimanakah masyarakat Sumeria menebus guna tanah tersebut? Masyarakat Sumeria menebus guna tanah dengan membina sistem pengairan yang seterusnya membantu mengawal pengaliran air sungai. Masyarakat Sumeria ini juga berjaya membina sistem perbandaran. Apakah ciri-ciri utama kerajaan Sumer? Terdapat 5 ciri utama kerajaan Sumer iaitu: pertama, bandar yang maju. Kedua, pengkhususan pekerjaan. Ciri yang ketiga, institusi yang kompleks. Keempat, pengurusan simpan kira. Dan ciri yang kelima, peningkatan teknologi. Mengapakah masyarakat Mesopotamia memilih untuk menetap di sekitar lembah sungai Tigris dan sungai Euphrates? Hal ini kerana lembah tersebut terdapat kawasan subur yang luas dalam oasis di tengah gurun dan gunung. Tahukah murid-murid apa yang dimaksudkan dengan oasis? Menurut Kamus Pelajar edisi kedua Dewan Bahasa dan Pustaka, oasis ialah tanah subur dan berair yang terdapat di padang pasir. Murid-murid boleh lihat gambar untuk lebih memahami maksud oasis. Kembali kepada kawasan subur yang cikgu sebutkan sebentar tadi. Kawasan tersebut dipanggil Bulan Sabit Subur yang terletak di antara Laut Mediteranean dan Teluk Parsi. Murid-murid boleh lihat sendiri bentuk bulan sabit di dalam slide ini. Kawasan subur ini kemudiannya berkembang menjadi sebuah bandar yang besar. Struktur bandar besar ini dibina dari tanah liat yang kemudiannya dijadikan bata. Di setiap pusat bandar telah didirikan tempat ibadat berbentuk piramid yang dipanggil ziggurat. Bandar-bandar ini juga dikelilingi dengan binaan dinding besar untuk tujuan pertahanan. Daripada sebuah perkampungan, pertempatan berevolusi menjadi bandar dan akhirnya beberapa buah negara kota. Salah satu negara kota tamadun Mesopotamia yang masyhur ialah kota Ur. Negara kota Ur berperanan sebagai pusat perdagangan dan pelabuhan. Penduduknya pula berjumlah 30,000 orang. Ur telah menjadi tempat pertemuan pedagang dari jauh seperti India. Hal ini kerana kedudukannya yang terletak di Sungai Euphrates berhampiran Teluk Parsi. Pada masa kini, kawasan Mesopotamia melibatkan negara Iraq, Syria, Turki dan Iran. Termasuk juga kawasan sempadan Turki-Syria dan sempadan Iran-Iraq. Bagaimana murid-murid? Menarikkan sejarah perkembangan tamadun Mesopotamia? Semuanya bermula dari kawasan lembah sungai yang subur. Sudahkah murid-murid bersedia untuk topik perbincangan kita yang berikutnya? Adakah murid-murid tahu mengenai gambar ini? Agak-agak, tamadun apakah yang akan kita bincangkan sebentar lagi, murid-murid? Ya, betul. Tamadun Mesir Purba. Tamadun Mesir Purba terletak di kawasan lembah Sungai Nil, iaitu sungai yang terpanjang di dunia. Mesir dianggap hadiah daripada Sungai Nil. Mengapakah Mesir dianggap seperti itu? Hal ini kerana Sungai Nil yang membanjiri kawasan sekitarnya setiap tahun membawa lumpur hitam yang subur untuk pertanian.
Pendapat ini telah dikeluarkan oleh seorang tokoh sejarawan yang terkenal iaitu Herodotus. Siapakah Herodotus ini, murid-murid? Herodotus merupakan ahli falsafah dan ahli terulung sejarah yang menghasilkan karya History of Persian War. Beliau juga digelar bapa sejarah. Lembah Nil bukan sahaja merupakan kawasan lembah yang terbesar di dunia, malahan Sungai Nil juga membekalkan sumber makanan seperti ikan kepada penduduk. Sungai Nil juga menjadi sumber perhubungan dan pengangkutan paling penting. Disebabkan kepentingan inilah kawasan tersebut berkembang menjadi negara kota. Terdapat tiga tahap pemerintahan kerajaan tamadun Mesir Purba, iaitu Kerajaan Purba, Kerajaan Pertengahan dan Kerajaan Baru. Cikgu mulakan dengan Kerajaan Purba. Pertempatan awal Mesir Purba bermula dengan perkampungan petani pada tahun 5000 sebelum Masihi. Perkampungan tersebut membentuk dua kerajaan, iaitu Kerajaan Utara dan Kerajaan Selatan. Kerajaan Utara terletak di hilir Sungai Nil dan suhunya lebih sejuk berbanding Kerajaan Selatan. Manakala Kerajaan Selatan terletak di kawasan hulu Sungai Nil dan terbentang luas menghadap padang pasir. Raja Menes kemudiannya telah menyatukan kedua-dua kerajaan utara dan selatan ini pada sekitar tahun 3100 sebelum Masihi dan membuka bandar Memphis untuk dijadikan ibu kota kerajaannya. Seterusnya, tahap pemerintahan Mesir Purba yang kedua iaitu Kerajaan Pertengahan yang bermula sekitar 2100 hingga 1650 sebelum Masihi dan meluas sehingga ke selatan Sungai Nil. Pada zaman ini berlaku perkembangan bidang kesusastraan dan ukiran. Kekuatan raja telah membawa kepada kestabilan dan kemakmuran ekonomi. Thebes telah dijadikan ibu kota bagi Kerajaan Pertengahan. Pemerintah menggalakkan aktiviti perdagangan dengan menggunakan jalan sungai. Kerajaan Pertengahan telah mengadakan hubungan dengan Nubia di selatan Mesir. Disebabkan para pedagang menghadapi ancaman serangan penjahat di jalan perdagangan Mesir, Raja Mesir bertindak menghantar tenteranya untuk melindungi para pedagang. Penduduk Mesir juga turut membina kubu di sepanjang Sungai Nil dan mengambil alih kuasa kota Nubia. Kerajaan yang ketiga dan yang terakhir ialah Kerajaan Baru yang muncul apabila golongan bangsawan memerintah Mesir. Pemerintahnya digelar Fir'aun. Fir'aun telah membentuk pasukan tentera yang kuat bertujuan untuk mematahkan serangan orang luar. Raja yang terkenal semasa Kerajaan Baru ini ialah Ramses. Ramses telah membina banyak monumen terkenal berupa berhala. Kerajaan Baharu Mesir ini kemudiannya mengalami kejatuhannya apabila Ramses II memerintah sejak dari tahun 1279 hingga 1213 sebelum Masihi. Murid-murid, mari mengenali serba sedikit mengenai Fir'aun Ramses II. Raja Ramses II merupakan Fir'aun ketiga dari dinasti ke-19 yang memerintah selama 66 tahun dan sangat kejam. Mumia Ramses II ini berada di Museum Kairo sampai sekarang. Ramses II sangat suka berperang dan banyak melakukan penjajahan. Antara kawasan yang menjadi sasaran Ramses II ialah Syria, Nubia dan Libya. Mumia Ramses II ini telah ditemui pada tahun 1881 dan telah dijalankan kajian oleh pakar arkeologi dan anatomi dari Perancis iaitu Dr. Maurice Boussin. Dari kajian tersebut menyatakan bahawa terdapat kesan garam pada badan mumia Ramses II dan beliau berpendapat Ramses II meninggal dunia disebabkan mati lemas. Menakjubkan sungguh penemuan saintis-saintis barat mengenai mumia Ramses II tersebut kan, murid-murid? Murid-murid sekalian,
marilah kita alihkan perhatian kepada satu lagi tamadun yang hebat yang terawal di dunia ini, iaitu tamadun Indus. Tamadun Indus terletak di lembah sungai Indus, iaitu di bahagian barat laut dan utara India. Kawasan ini dikelilingi banjaran Makran, pergunungan Baluchistan, Punjab dan Rajasthan di bahagian timur, serta Kathiawar dan Gujarat di bahagian tenggara. Tamadun Indus bermula pada tahun 2500 sebelum Masihi. Di bahagian barat laut India, terdapat penduduk yang mengamalkan kehidupan secara nomad. Apakah maksud nomad, murid-murid? Nomad bermaksud berpindah randa. Penduduk yang mengamalkan kehidupan berpindah randa tersebut telah membentuk pertempatan di sepanjang lembah Sungai Indus. Bagaimanapun, lembah ini mempunyai dua musim yang ekstrim, iaitu pertama, musim hujan yang membawa banjir. Kedua, musim kering yang membawa kemarau. Kedua-dua musim menyebabkan tanaman musnah dan banjir sering berlaku di luar jangkaan penduduk. Pusingan musim kering dan musim hujan ini selalu tidak menentu. Cuaca kering dan kemarau seringkali menyebabkan tanaman musnah. Manakala, hujan lebat yang berterusan menyebabkan banjir dan memusnahkan kawasan pertempatan. Penduduk lembah Sungai Indus sangat aktif dalam bidang pertanian. Mereka menanam pokok gandum, barli dan kapas. Mereka juga menjalankan kegiatan pembuatan barangan daripada kapas dan besi. Hubungan perdagangan telah lama wujud antara penduduk lembah Sungai Indus dengan penduduk di selatan Mesopotamia. Kawasan ini kemudiannya berkembang menjadi bandar. Terdapat dua bandar terancang terkenal yang dibina dalam tamadun ini, iaitu Bandar Mohenjo-Daro dan Harappa. Pada masa ini, jurutera telah mencipta sistem pipe dan sistem pembentungan yang canggih. Kota Harappa ini dikelilingi oleh dinding bata yang tebal sepanjang 4.8 km. Dinding tersebut dibina untuk mengelakkan banjir. Di dalam kota pula dibina benteng bagi melindungi keluarga diraja. Jalan raya dibina selebar 30 kaki. Tahukah murid-murid 30 kaki itu sepanjang mana? 30 kaki ialah bersamaan dengan 9.144 meter. Dinding dibina memisahkan daerah perumahan antara satu sama lain. Rumah-rumah dibina terdiri daripada pelbagai saiz dan ada yang dibina setinggi 3 tingkat. Tamadun Indus mengalami kemerosotan menjelang tahun 1750 sebelum Masihi. Pada tahun 1970-an, ahli sejarah menemui punca kemerosotan tamadun Indus, iaitu disebabkan bencana alam seperti gempa bumi dan banjir. Serangan orang Aryan juga mempercepatkan keruntuhan tamadun Indus. Lokasi tamadun terakhir yang kita akan bincangkan ialah tamadun Huang He. Tamadun ini muncul di kedudukan dua sungai, iaitu Sungai Huang He dan Sungai Yangzi. Sungai Huang He terletak di utara negara China, manakala Sungai Yangzi terletak di bahagian tengah China, mengalir ke timur hingga ke Laut Kuning. Huang He bermaksud sungai kuning yang menyimpan banyak lumpur kekuningan yang subur. Masyarakat Huang He telah membina pertempatan di sepanjang Sungai Huang He. Masyarakat Huang He juga menjalankan aktiviti pertanian, penternakan binatang, mengumpul hasil hutan dan memburu binatang. Penduduk Huang He menghadapi banjir kerana limpahan air Sungai Kuning sering menenggelamkan keseluruhan kampung. Disebabkan kedudukan geografi tamadun ini terpencil, masyarakat Huang He hanya menghasilkan makanan sendiri dan tidak berdagang dengan orang luar. Tamadun Huang He bermula kira-kira 4000 sebelum Masihi dan terdapat 3 kerajaan awal, iaitu Kerajaan Xia, Kerajaan Shang dan Kerajaan Zhou. Perkembangan pertempatan awal kerajaan tersebut telah melahirkan beberapa bandar Huang He. Antaranya ialah Bandar Anyang.
Bandar Anyang merupakan pusat kerajaan Syam. Di dalam bandar ini terdapat istana, kuil dan pusat pentadbiran. Ketua pemerintah seperti raja, golongan pembesar dan golongan agama tinggal di bandar. Di sekeliling bandar ini dibina tembok bagi tujuan pertahanan dan perkampungan petani mengelilingi Bandar Anyang. Semasa dinasti Zhou, tamadun ini tersebar hingga ke selatan Sungai Yangtze. Aktiviti masyarakat tamadun ini ialah pertanian, membuat tembikar, membuat kapal, menghasilkan varnish, sutra, sulaman dan ukiran. Kemajuan dalam bidang pertanian telah membawa kepada penghasilan ciptaan daripada kayu dan logam yang digunakan sebagai peralatan pertanian. Baiklah murid-murid, bagi mengukuhkan lagi pengetahuan dan daya ingatan kita, mari sama-sama kita labelkan lokasi pertempatan awal keempat-empat tamadun tersebut. Tamadun apakah yang berada di kawasan peta Afrika ini, ya murid-murid? Mesopotamia ke? Kurang tepat. Tamadun ini ialah tamadun Mesir Purba. Tamadun ini mempunyai dua sungai. Tamadun apakah? Tamadun Mesopotamia. Ini tamadun apa pula? Betul, tamadun Indus. Akhir sekali, lokasi ini menunjukkan tamadun apa ya murid-murid? Tamadun apa lagi yang cikgu tak sebut? Tamadun Mesir Purba dah sebut. Tamadun Mesopotamia sudah. Tamadun Indus pun sudah. Jadi tamadun apakah ini? Betul, tamadun Huang He. Syabas murid-murid. Kita teruskan dan aktiviti seterusnya. Soalan 1. Apakah maksud perkataan Mesopotamia? A. Tanah di antara Sungai Lumpur. B. Tanah di antara dua sungai. Apakah jawapannya murid-murid? Bijak. Jawapannya ialah B, iaitu tanah di antara dua sungai. Soalan 2. Antara berikut, yang manakah merupakan sungai tumpuan masyarakat Mesopotamia? A. Sungai Nil dan Sungai Yangtze. B. Sungai Tigris dan Sungai Euphrates. Jawapannya ialah betul. B. Sungai Tigris dan Sungai Euphrates. Soalan yang ketiga, mengapakah masyarakat Mesopotamia memilih kawasan lembah sungai untuk membina pertempatan? A. Untuk menjalankan aktiviti pertanian. B. Untuk mengadakan aktiviti perdagangan jauh. Jawapannya ialah A. Untuk menjalankan aktiviti pertanian. Soalan seterusnya mengenai tamadun Mesir Purba. Mengapakah Mesir dikatakan hadiah Sungai Nil? A. Menyimpan banyak lumpur kekuningan yang subur. B. Membawa lumpur berwarna hitam yang subur. Apa jawapannya murid-murid? A atau B? Lumpur kuning atau lumpur hitam? Betul, lumpur hitam. Oleh itu, jawapannya ialah B. Membawa lumpur berwarna hitam yang subur. Manakah antara berikut merupakan kepentingan Sungai Nil? A. Sumber perhubungan dan pengangkutan. B. Sumber pembinaan piramid. Jawapannya ialah A. Soalan ketiga. Mari kita baca bersama-sama. Terdapat tiga tahap pemerintahan kerajaan dalam tamadun Mesir Purba, iaitu A. Kerajaan Purba, Kerajaan Pertengahan dan Kerajaan Baru. B. Kerajaan Lama, Kerajaan Pertengahan dan Kerajaan Baru. Ha, apa jawapannya? A. Tepuk tangan untuk diri sendiri. Kita teruskan kepada soalan mengenai tamadun Indus. Kita lihat slide ini bersama-sama ya murid-murid. Soalan pertama, lembah Sungai Indus mempunyai dua musim yang ekstrim, iaitu A. Musim hujan dan musim kering. B. Musim sejuk dan musim panas. Jawapan bagi soalan ini ialah A. Soalan 2.
apakah kesan musim hujan yang membawa banjir dan musim kering yang membawa kemarau kepada penduduk lembah Sungai Indus? A. Menyebabkan kemusnahan bandar. B. Menyebabkan tanaman musnah. Murid-murid, adakah bandar yang musnah ataupun tanaman yang musnah? Bagus, murid-murid. Musim ekstrim tersebut menyebabkan tanaman musnah. Jadi jawapannya ialah B. Soalan 3. Manakah berikut merupakan bandar terancah tamadun Indus? A. Mohenjo-Daro dan Harappa. B. Sutka Gendor dan Lota. Apakah jawapannya ya? Ya, jawapannya ialah bandar terancang Mohenjo-Daro dan Harappa. Sutka Gendor dan Lotal merupakan bandar pelabuhan. Akhir sekali soalan mengenai tamadun Huanghe. Soalan pertama, di manakah lokasi pembentukan tamadun Huanghe? A. Sungai Huanghe. B. Sungai Yangzhou. Soalan yang mudah kan, murid-murid? Jawapan ada pada soalan, iaitu A. Sungai Huanghe. Seterusnya, selain aktiviti pertanian, manakah yang berikut antara aktiviti masyarakat tamadun Huanghe? A. Membuat tembikar dan membina kapal. B. Membuat kertas dan membina bandar terancang. Apakah jawapan bagi soalan ini, murid-murid? Betul. A. Membuat tembikar dan membina kapal. Soalan terakhir bagi aktiviti pengukuhan ini ialah, Sungai Huanghe banyak memberikan faedah dari sudut ekonomi penduduk, iaitu aktiviti pertanian. Bagaimanapun, terdapat juga kesan buruk daripada limpahan air Sungai Huanghe. Apakah kesan tersebut? A. Menenggelamkan keseluruhan kampung. B. Mengurangkan aktiviti perdagangan luar. Kata kunci bagi soalan ini ialah limpahan air, atau dalam bahasa yang mudahnya, air melimpah. Jadi apakah jawapannya, murid-murid? Jawapannya ialah A. Menenggelamkan keseluruhan kampung. Syabas, murid-murid. Murid-murid memang terbaik. Sebelum cikgu mengakhiri sesi pembelajaran pada hari ini, marilah sama-sama kita bincangkan iktibar dan pengajaran daripada topik perkembangan empat tamadun awal dunia ini. Iktibar yang pertama ialah kita seharusnya bijak memanfaatkan sumber alam demi kesejahteraan hidup pada masa akan datang. Selain dari itu, kita hendaklah bersikap bersifat kreatif dan inovatif untuk memastikan kita terus memberikan sumbangan demi kemajuan negara. Akhir sekali, kita mestilah memupuk semangat cintakan negara dalam diri kita agar kita sentiasa berusaha meningkatkan ekonomi negara dan sentiasa memastikan negara kita berada dalam keadaan aman dan harmoni sampai bila-bila. Sekian sahaja untuk hari ini. Semoga murid-murid mendapat manfaat atas ilmu yang disampaikan dan mengambil pengajaran daripada masyarakat tamadun awal untuk kita gunakan pada masa kini dan pada masa akan datang. Akhir kata, cintai sejarah kerana dengan sejarah kita belajar peristiwa masa lalu untuk masa hadapan. Sampai berjumpa lagi di masa akan datang. Assalamualaikum dan salam perpisahan. Bye-bye.